Salam sejahtera, salam pujaka tuan. Saya Syakkthi Nagentheran. Bersedia untuk menjalankan ujian keris Kangsa, lagu negaraku. Negaraku, tanah gempa, negaraku, rakyat hidup bersatu dan maju. Tuhan kuniakan raja kita teramat berkata rawatlah dia. Tuhan kuniakan raja kita teramat berkata. Bendera Malaysia, warna biru, melambangkan rakyat Malaysia yang berbilang kaum. Warna kuning, melambangkan kedaulatan raja berperlembagaan. Warna bulan sabit, Islam sebagai agama rasmi negara. Bintang pecah 14, menunjukkan perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. 14 jalur merah dan putih, melambangkan keanggotaan yang sama dalam persekutuan 13 buah negeri dan kerajaan persekutuan. Bendera Negeri Sembilan, 3 segi warna hitam, bermaksud peraturan-peraturan undang bagi luar-luar yang menjadi bahagian-bahagian negeri ini. 3 segi warna merah, bermakna rakyat. Warna kuning, membawa maksud duli yang maha mulia raja. 3 kelopak, taat kepada Tuhan, raja dan negara, menolong orang setiap masa menurut undang-undang pengakap. Kuning, pengakap kanak-kanak. Hijau, pengakap muda. Merah, pengakap remaja. Bintang pecah 14 negeri-negeri dalam Malaysia. Warna kuning pada bulan sabit dan bintang, warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia raja-raja. Lingkaran hijau mengikat kelopak, persadaran pengakap. Lingkaran tali, perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengakap sedunia. 2 bintang pecah 5 berwarna hijau, undang-undang pengakap yang 10. Bulan sabit, agama Islam sebagai agama rasmi. Baris. Baris sedia. Senang diri. Rehatkan diri. Ke kanan lurus. Pandang depan. Ikatan buku sila,